Assalamualaikum guys, selamat datang ke rancangan DIY Asal Boleh. DIY asal boleh. Korang ada masalah gapping macam ni juga kah dekat bumper? So kalau you guys tengok video saya sebelum pada ni pasal side support, tapi untuk yang ni situasi dia berbeza. Kes kali ni kalau you guys tengok, dia punya flange semua dah tak ada. Memang dah tak ada. Biasanya kalau untuk kes macam ni, diorang akan pakai pin untuk tarik. Tapi saya tak nak pakai yang tu sebab saya tak nak drill pada body. So ni kiranya alternatif kedua, untuk macam mana nak baiki bumper ni nak bagi lekatkan balik. Dia bukan permanent fix, dia temporary fix tapi tahan lama. Untuk masalah gapping ni, solusi dia saya menggunakan Sika Flex. Lebih kurang lah kita katakan dia guna untuk gam cermin kereta. So kalau yang korang nampak yang colour hitam, ni lah bendanya. So benda ni sebenarnya banyak kegunaan dia, bukan untuk cermin aja. Untuk lekatkan bumper boleh. Kalau skirting kereta korang ada gapping kan, pakai bukan ori ke apa kan, nak bagi letak isi gap tu, boleh je pakai ni. Contohnya kalau gap dekat lampu ni pun, kalau nak bagi nampak kemas, boleh pakai benda ni refill. Yang ni saya guna untuk lekatkan bumper ni. Okey. Biasanya kepala yang dia bagi ni dia tak potong lagi sebab dia ikut kegunaan kita lah. Kalau kita nak isi ruang kecil, kita potong kecil. Kalau untuk isi gapping mungkin buat serong, so saya nak guna ruang kecil je sebab tak mahir lagi kan. So kita potong sikit je. Pakai pemotong pokok ni boleh tak? So okay tu, abang kecil. So beli ni, pump gap dia ni dekat mesti DIY boleh dah. Lupa guys, sepatutnya sebelum kita isi ni, untuk mengelakkan daripada dia meleleh, kita kena tampal saltip tu. Sebab dia bila nak buang dia ni bukan senang.
Okey guys, ni hasilnya. Habis tangan saya comot. Sangat kemas lah. Ya, sangat kemas. Kalau dia jenis macam latex juga. Kalau you guys pergi dekat Mr. DIY, dia ada jual jenis latex, tapi itu dia ambil masa 2 hari baru keras tu. 1 hari lebih macam tu. Kalau pakai Sika Flex ni dalam 1 jam dia dah keras lah. Cepat sikit lah compare tu yang biasa. So yang Sika Flex ni mahal sikit, dalam 20 lebih. Kalau yang kat DIY tu dalam RM9 je. Kalau you guys boleh tunggu 2 hari, okey je pakai yang tu. Tapi Sika Flex ni 1 jam dah okey lah, dia keras cepat sikit. Saya harap video kali ni dapat membantu you guys lah. Kalau ada masalah gaping, so tak payah nak beli getah-getah tu, hitam nak pasang semua. Just beli Sika Flex, isi je ruang-ruang kosong antara gaping tu. Okay, so saya harap video kali ni membantu you guys dan memudahkan you guys dan menyelesaikan masalah you guys. So saya harap manfaat lah, walaupun pendek. Okay, jumpa lagi dalam rancangan DIY Asal Boleh. Jangan lupa like and share. Assalamualaikum. DIY Asal Boleh.